Selamat datang ke OB4 Live untuk minggu ni. Apa dia? Dekat sini ramai sikit. Ramai sikit? Oh, sorry. Pada kali ni, kita ada apa, Ash? Kita interview Datuk Nicole. Lepas tu kita ada Dolar, kita ada DYA, macam-macam. Dolar tak ada. Dolar aku push minggu depan. Minggu ni kita ada hadiah yang paling grand. Buat masa ni. Bernilai berapa tu? 499.90. RM499.90. So hadiah ini ditaja oleh Ombak Kitchen. So kalau korang nak menang hadiah tu, korang kena tengok video ni sampai habis. Korang kena layan OB4 Live sampai habis. Betul, Ash? Mana si Popeye? Ini je pun Popeye. Aku nak lapar ni. Jom. Wah, asal kau sedih? Ni member. Ni nama Ahmad Raja sebenarnya. Eh, baguslah kedai ni dia ada... Face mask? Bukan. Okay. Bawa. Jap. Korang, jangan lupa tengok video ni sampai habis dan jawab soalan cepuk mas yang diberikan di hujung video. Jawab dekat ruang komen berserta nama IG korang. Okay? Jom kita santap teruk. Let's go. Fresh. Termidor lobster ni pula. Hi guys, so hari ni aku nak interview seorang. Yes, orang kata legend lah, orang kata legend. Dia memang famous, athlete paling famous. And aku rasa sekarang ni kalau sebut nama dia, orang still kenal. Yup. Kan kalau korang nak tahu, ini dia Nicole David. Say hi. Hi Datuk. Hi Datuk. Nani? So, we are wondering, we are missing you. Malaysian are missing you, you know. You are a legend. And before that, we are honored to interviewing you. So we want to know, where are you right now? Well, I'm currently in Colombia. This is my second base here. So during the pandemic, I've been here throughout the time. Yeah. Everyone is doing their work and just keeping safe. Everyone with their mask, washing their hands. So yeah, so far it's been great. Yeah. Okay. Dato, are you okay if we want to play some games like Would You Rather? Just 5 questions only. Is it okay? Sure. Okay. So, my first question would be, would you rather be a world champ once or would you rather can play sports for a long time without dealing with any injuries? I would be a world champion once and then because I know how to deal with it, I won't have injuries after that. Cool. The second is, would you rather spend your money to shop or spend your money on food? Spend my money on food. Penang here, so you can't take the Penang out of my So which food do you love the most? My char kway teow. Char kway teow. Extra chili, extra everything. Yeah, high five. Me too. Yes. Okay. Would you rather spend your lifetime in the big luxury bungalow or spend your lifetime by the beach? Spend my lifetime by the beach. Okay. May I know why? Because I'm from Penang as well. I'm a girl. So far, which beach do you love the most? Or, you know? Wow, so many. Here has been quite an interesting place. Like Cartagena is a beautiful place to go to. And one of my favorite places in Colombia. So that could be a nice little beach area. But there's more places to... I went to another place that is more on the Caribbean side. Too many places, but so far that was one of the nicest places so far. Okay lah. last but not least, okay. If you have free time, would you rather to watch a Netflix or hang out with your friends? Well, hang out with my friends, and then the extra free time I'll watch Netflix. Okay guys, sebenarnya aku nak bagi tu korang ni disclaimer. Disclaimer bahawa kejap ni korang akan tengok video reaction Diva AA terhadap music video Cik B. Oh, no. Tapi dalam video tu, kita orang ni dekat dalam tu bergelak sakan. Bukan sebab video Cik B. Video Cik B tu kita tahu sedih kisah hidup. Mungkin kisah hidup dia.
Tapi Diva AA punya gelagat, korang tahu lah Diva AA. Diva AA being Diva AA. Memang kita before nak tengok video tu pun kita dah gelak-gelak sebab tengok dia. So kalau korang tengok, korang janganlah judge ingat kita orang kutuk Cik B pula. Kita orang tak kutuk, sebenarnya kita orang enjoy dengan Diva AA punya reaction. Okay guys, korang layan ni. Okay guys, OB for life kali ni kita ada Diva AA. Diva tersohor di Malaysia. Betul. Ha, tepau. So kita alang-alang ada Diva AA dekat kita punya set hari ni. Kita nak borak-borak dengan Diva AA. Kita nak tunjuk satu music video sebenarnya Diva AA. Music video ni tengah trending dekat YouTube. Orang berdua-dua, berdua-dua tengok Siti Nuhaliza. Dia punya video pun drop. Betul. Sebab ni kehadiran artis baru ni. Ah, yes. Siapa katnya? Siapa katnya? Kita dah tak sabar nak tengok. Kita harap Diva AA pun tak sabar. Jom kita playkan video. Sama-sama kita tengok Diva AA react video muzik yang terbaru ni. Hai, kita kembali ke OB for Life untuk minggu ni. Okay, untuk 3 top news yang best, yang viral, yang macam-macam bawang tekan share, tekan like, tekan retweet dekat SOPMAC tu. Kisah nombor 3, okay. Kisah nombor 3 ni kisah mengenai perkongsian seorang pengguna Facebook. Dia share satu gambar seorang auntie ni tau. Auntie ni tengah tunggu kedai makan. Auntie ni rider Foodpanda lah sebab memang obviously auntie tu pakai baju Foodpanda. Dalam gambar tu seolah-olah auntie tu sedang bongkok tunggu order tau, macam tengok phone je. So lepas benda ni viral, Ustaz Abid Lu tampil tau untuk memberikan bantuan kepada auntie tu. Maksudnya kat sini auntie ni memang baru saja buat Foodpanda. Sebelum ni auntie ni merupakan seorang writer English, tapi disebabkan PKP, Perintah Kawalan Pergerakan, auntie tu kehilangan kerja. Lepas tu dalam posting Ustaz Abid Lu juga, Ustaz dia cakap dia dah beri sumbangan dekat auntie tu. Lepas tu dah bantu baiki kereta kancil yang 25 tahun tu. Lepas tu mak kepada auntie tu dah meninggal dunia. And sekarang auntie tu duduk rumah bersama adiknya. So auntie tu buat Foodpanda pun sebab nak survive kan, kehilangan kerja kan. So nak tak nak, terpaksalah auntie tu survive. Cik Popeye dan Cik Aquaman akan bagi 2 pick-up line. Kalau orang yang kalah akan ada punishment. Apa beza awak dengan ombak? Sebenarnya tak ada beza. Dua-dua memabukkan saya. Awak tahu tak apa beza awak dengan pantai? Tak tahu. Pantai ada ombak, awak ada saya. So, memandangkan tadi Popeye dah menang satu, Aquaman dah menang satu, so kita try kat abang ni pula. Tak payah ada ombak pun tak apa. Abang tahu tak kenapa air laut tu masin? Kenapa ya? Sebab manisnya semua kat abang. Ajiii! Macam manis tu? Abang pandai berenang ke? Ha? Abang tak ada berenang? Aduh, habis tu siapa nak tolong selamatkan saya kalau saya lemah hati abang? Abang pilih siapa? Itulah betulnya kan? Punishment tetap punishment kerana itu adalah rule santap teruk. This is actually signature Ombak Kitchen Kajun sauce tu. Tapi ini dia buat lagi extra hot. Lagi. Ooh. Can you share a bit about the Kotex limited edition campaign and hashtag She Can Fund initiative? Yeah, so I've been so honored to be part of this campaign, the Kotex Limited Edition. And I'm even on the packs, so you can see, like, I'm even on the packs, which I'm truly, like, proud to be on. And it's been an amazing collaboration with Kotex, and also, like, commemorating 100 women in Malaysia because of the 100 years that Kotex has been inspiring women's progress. So this has been such an honor, and also to just like recognize what our women is all about. This has been truly a great time with Kotex, and at the same time with sport, I want to Kotex is doing a Kotex She Can Fund with me myself. We're doing a collaboration, and we are going to reach out to encourage more girls to play. For those who play sport, they can actually like join this, get this fund, and we can support them to fulfill their own sports dreams. So we were gonna give like 2 lucky winners a chance to win talent scouting, coaching, mentorship from myself, and also
some sports gear of their sport. So this campaign is truly to encourage more girls to play sport and to be athletes, and to see that they can actually do something by playing sport, and we can hopefully, Cortex and myself can encourage them to fulfill their dreams and their future goals for themselves. Start dia tayang ke apa kereta mewah dia. Awal-awal. Oh yo. Ini video ke? Dia bercerita ke? Dia tak tahulah nak cakap macam mana. Macam Tadi dia tolonglah. Oh, tolonglah. Oh, ini dia extra dia. Please kan? Ya Allah, yang jadi extra orang gaji ni. Oh, cepat nasi. Ayuh, nasi berderai. Oh, dia pun mengamuk. Oh, yo. Padahal dah viral. Kau ada menyanyi rap gitu. Kau ada. Please. Kenapa buat make up artis ni? Sebab kita tengok eh. Kenapa mata dia jadi kelabu? Maybe rap macam tu kot. Rap gangster. Rap banyak type. Ada yang gangster, ada yang song. You just sight and down who's built with shattered you right here. Suara dia? Ha. Suara dia? Ya, mati-mati ingat soalan Naim Daniel. Itulah cerita dia lah. Cerita dalam lagu dia. Kalau cerita couple hunting ni, itu lah video ni kan. Bagi semua insta kan, Dina. Adalah video ni viral eh, sebab satu bagus dia ada banyak cerita. Dia tak macam video-video hati-hati sangka ni bila apa ulang shot balik-balik tu je shot dia sebab dia dia ada penceritaan. Dia feeling ni. Dia nyanyi bagus. Yang menghantu kuburkan dia ni. Kenapa? Ni make up ni kena potong gaji ni. Potong gaji. Bodoh. Orang tu rawa. Comel kau buat dia tu jadi macam hantu. Oh, ni dia bercakap dengan diri dia. Itulah komen-komen Divai terhadap video yang konon viral ni. Jadi kepada hati-hati sangka Malaysia, belajar daripada dia. Dia buat video biasa-biasa tapi dia ada art directing dia. Tak? Buat video tak ada siapa hilang. Mak bapak kau je tengok. Tengoklah, tengoklah. Divai nak ucap tahniah lah. Sebab yang penting apa rating kan, yang penting video dia viral. Kau ada viral? Tak ada. Kalau tak ada, kalau kau ingat kau nombor satu sangat, nombor satu menghudung. Kan? Jadilah macam penyanyi, walaupun baru, walaupun first video, orang semua nak tengok. Tak kisahlah orang kata dia lawa ke tak lawa ke, tak cantik tapi unik ke, itu semua mulut-mulut hang suang. Betul. Yang penting kita bagi support kat dia. Cuma yang Diva tegur tadi tu janganlah sentak. Supaya dia punya director kan, apa lagi? Dia punya make up artist. Muhasabah. Assalamualaikum dan hi. Okay, untuk story tempat kedua di Oh Bulan adalah berkaitan dengan pengasuh dari Singapura. Meracuni dua orang bayi asuhannya yang berusia 5 dan 11 bulan. Parents baby ni yang langsung tak ada pertalian darah lah, bukan adik-beradik lah. Okay, hantar anak diorang ni dekat pengasuh. Pengasuh ni, yang suspek ni adalah seorang jururawat berdaftar dan pengasuh bebas. Okey, sepanjang mengasuh baby ni, suspek ni dia dah hancurkan ubat, macam-macam jenis ubat, ubat penenang, ubat tidur, dia hancurkan ubat, dia masuk dalam air, lepas tu dia bagi baby minum. Okey, setiap kali bila parents baby ni, parents mangsa ni bawa balik anak dia orang ke rumah, dia orang rasa pelik sebab dia orang tengok anak dia orang lemah, dia orang tengok anak dia orang sering mengantuk apa semua. Pasti dia orang macam syak lah, mesti ada apa-apa yang tak kena. Rupa-rupanya ubat yang sama yang ada dalam badan baby tu ada juga dalam badan pengasuh.
Okey, lepas polis tahan, polis soal siasat, si suspek ni mengaku bersalah. Dia memang mengaku dia buat benda tu, dia pecahkan ubat, dia hancurkan ubat, dia masuk dalam air apa semua. Memang dia mengaku bersalah. Tapi bila kes ini dibawa ke mahkamah masa hari perbicaraan, suspek tak mengaku bersalah. Kononnya dia langsung tak buat benda tu. So tak tahulah apa yang akan terjadi, akan datang dalam apa keputusan rayuan itu kan. So saya nasihatkan kepada ibu-ibu di luar sana, kalau korang nak hantar anak korang dekat tempat pengasuh, dekat pengasuh, carilah yang betul-betul yang bertauliah. Sebab benda macam ni, orang kata bukan dekat Singapura je, dekat Malaysia pun banyak, banyak jadi pengasuh dera, baby tersedak susu, apa-apa semua. So korang carilah yang betul-betul supaya anak korang selamat, supaya takkan terjadi benda-benda yang macam. Okay, kisah nombor 3 kita dah dengar, kisah nombor 2 pun kita dah dengar. Sekarang kita move on dengan kisah nombor 1, kisah yang panas dekat bulan. Kisah ni terjadi kat Moscow. Seorang YouTuber ni sanggup dera kekasih dia secara live, live streaming dekat YouTube, okay. Dapatlah satu komen daripada followers dia, dia cakap, oh, buatlah macam ni dekat girlfriend awak. Kalau awak buat, saya bagi awak bagi 1,000 USD. So sebab nak 1,000 USD tu, dia sanggup tau buat girlfriend dia macam tu. Cabaran yang dia kena buat ialah dia kena letakkan girlfriend dia dekat balcony. Letak kat balcony okey lah, tapi keadaan cuaca kat situ terlampau sejuk tau. Orang cakap suhu kat situ berada bawah 0 darjah Celsius. Bayangkan betapa sejuk. Mula-mula girlfriend ni cuba tau nak pakai sweater, tapi boyfriend dia marah. Memang cakap tak boleh, you kena pakai t-shirt dengan underwear je. Dahlah keadaan dia tengah pregnant, bayangkan pregnant pakai t-shirt, pakai underwear, duduk dekat balcony dengan keadaan yang sejuk. Memang orang cakap siapa je boleh tahankan, memang sejuk lah. Dia punya girlfriend dah meninggal dunia. Even paramedic yang datang pun cakap girlfriend dia meninggal dunia sebab hypothermia, sebab terlampau keadaan cuaca yang terlampau sejuk kan. Lepas tu sekarang pihak polis dah tahan YouTuber tu. Lepas tu jika dia disabitkan kesalahan, dia akan dipenjara 2 tahun. So kisah ni secara langsung beri pengajaran lah kepada kita kan. So lepas nak buat apa pun, hati-hati. So itu sahaja 3 Talk News yang best dekat Obulan. Jangan lupa like, subscribe, share and page Obulan Official. Bye-bye. Okay guys, itu sahaja OP4 Live untuk kali ini. Kita dah tengok interview kita dengan Datuk Nicole. Ini dia punya datang nak interview, dia yang operate kamera. Datuk, kau nervous kan? Aku nervous lah cakap dengan Datuk Nicole lol. Ash boleh lah, Ash speaking, power speaking. In the beginning. Yes. So, cara-cara nak menang guys, korang kena dengar ni betul-betul. Sebab hadiahnya apa pak? RM499.90 yang mana korang kena menang. Korang kena post dekat IG korang kenapa korang nak menang hadiah ni. Tak kisah caranya korang nak buat apa, korang nak bersyair ke, korang nak buat animation ke, apa-apa saja cara yang kreatif. Yang penting ingat ni, korang kena tag kita orang Obulan, kemudian korang kena tag Ombak Kitchen dan sertakan hashtag OBXOK. OK stands for Ombak Kitchen. Pandai. Saya dah hafal tadi. Private juga. Yes, korang kena unprivate lah. Korang janganlah private kan, supaya kita orang boleh tengok korang punya posting tu. Bos Ombak Kitchen pun boleh tengok, bos kita orang boleh tengok, semua orang boleh tengok. Okay, bila dah ada pemenang, kita orang akan announcekan dekat episode slot yang akan datang. Lepas tu korang akan dapat lah makan dengan family. Banyak weh, RM500. Siapa nak bagi makan dekat kedai seafood kan? Betul, ikutkan nak bagi lama dah. Tapi sebab ni kan, COVID kan, sekarang ni rasanya ada kelonggaran sikit untuk orang keluar makan. Yes. Dekat restoran. Yes, supaya korang dapat enjoy dekat luar sana. So kita orang bagilah korang voucher makan ni. Sampai jumpa lagi, ada apa lagi? Tak ada apa lagi dah. Bye-bye.